Baik, soalan yang kedua. Ya, qala Jibril fa akhbirni anil iman. Jibril alaihissalam bertanya lagi, khabarkan aku tentang iman. Tanya pada Nabi SAW. Semua soalan-soalan tadi dijawab oleh Nabi SAW dengan terang dan jelas. Ya, sehingga semua sahabat Nabi SAW yang berada di masjid itu mendengarnya. Dan ya, nantinya ya, hadis ini diriwayatkan oleh Umar radhiyallahu anhu. Lalu Rasulullah SAW menjawab, faqala Rasulullah SAW, al-iman an tu'minah billah. Iman itu adalah bahawa kamu beriman kepada Allah. Itu yang pertama. Beriman kepada Allah. Ini semuanya mengikut urutan keutamaan. Ranking nombor 1, nombor 2. Ikut keutamaan ni. Yang pertama adalah antu'minah billah. Beriman kepada Allah. Apa makna beriman kepada Allah? Al-i'tiqadu bi anna Allah khaliqun wa ma'budun bihaqqin lahu asma'u wa sifatun taliqu bi jalalihi la yushbihu makhluqatih. Iaitu berkepercayaan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah pencipta dan sembahan yang sebenar. Allah Subhanahu Wa Taala memiliki nama-nama dan sifat-sifat yang sesuai dengan keagungannya. Tidak boleh dibandingkan dengan segala makhluknya. Ya, laisa kamislihi syai'un. Tiada sesuatu pun yang sebanding dengannya. Surah Asy-Syura, surah yang ke-42 ayat 11. Ini adalah penjelasan Syekh rahimahullah secara ringkas ya daripada hadis tersebut. Kemudian yang kedua, kata Nabi SAW, wa malaikatih, iaitu beriman kepada para malaikat. Apa makna beriman pada malaikat? Syekh rahimahullah menyebutkan secara ringkas, makhlukatun minan nuri litanfidhi awamirillahi la narahum. Malaikat ni siapa? Iaitu makhluk yang terjadi, yang diciptakan. Minan nur, daripada cahaya. Ya. Dan bertugas melaksanakan perintah-perintah Allah ataupun suruhan-suruhan Allah Ta'ala, dan kita tidak dapat melihat mereka. Tu kita tak dapat, la narahum. Ya, manusia terhijab dari melihat para malaikat, kecuali ya para rasul yang diberikan keizinan untuk melihat mereka dalam beberapa keadaan. Seperti Nabi SAW pernah melihat Jibril alaihissalam dalam keadaan bentuknya yang asli 2 kali. Ya, 2 kali. Ya, dalam keadaan lain Nabi SAW melihat Jibril alaihissalam seperti yang datang bertanya pada Nabi SAW ini dalam bentuk manusia, dalam bentuk wajah seperti penampilan Dihyah Al-Kalbi radhiyallahu anhu. Baik, yang ketiga ya, tentang iman wa kutubihi, iaitu beriman terhadap kitab-kitabnya. Ya, apakah kitab-kitab tersebut? Jadi Syekh rahimahullah menyebutkan At-Taurat wal Injil, waz-Zabur wal Quran nasikhuha. Taurat, Injil, Zabur dan Al-Quran. Tapi kalau ikut urutan, mula-mulanya adalah Zabur, Taurat, Injil dan Al-Quran. Al-Quran memansuhkan kitab-kitab yang sebelumnya itu. Maka termasuklah seluruh kitab-kitab sebelumnya. Ya, kita tidak menjadikan kitab itu sebagai bacaan dan panduan. Quran telah memansuhkannya, cukup dengan Al-Quranul Karim. Baik, yang keempat, wa rasulih, dan para rasul. Kata Syekh rahimahullah, awwaluhum Nuhun wa akhiruhum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, yang paling awal, mula-mula rasulnya adalah iaitu Nabi Nuh alaihissalam. Dan yang terakhir daripada mereka itu siapa? Ya, tentunya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, beruntung, istimewa kita. Allah pilih kita menjadi umat yang terbaik, umat penutup, umat terakhir. Ya, bagi rasul yang terakhir, rasul yang termulia, iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Dan yang kelima, wal yaumil akhir, yang beriman kepada hari akhir, hari akhirat. Yaumul qiyamah li muhasabatin nas. Kata Syekh rahimahullah, hari kiamat, hari amalan manusia dihisap. Yang mana hari terakhir dunia telah tamat riwayat, diganti dengan iaitu hari akhirat. Hari yang kekal abadi, yang mana manusia akan dihitung, dipanggil Darul Jaza. Ya, negeri pembalasan. Dimulai dengan kita semua dibangkitkan, berada di padang mahsyar, disoal, ditanya oleh Allah Ta'ala sendiri.
Kemudian dibentangkan amal-amal. Kemudian ditimbang, dihisap, dihitung, ditimbang. Kemudian sesudah itu pergi ke telaga Nabi SAW. Kerana kita sebagai umat Nabi SAW akan minum. Mudah-mudahan kita akan dapat sampai dan meminum di Al-Haud Nabi SAW. Kemudian akan melintasi titian sirat. Kemudian selamat masuk ke syurga. Tidak selamat, ditarik oleh pecakuk-pecakuk besi yang berada di titian, jatuh ke dalam neraka. Wal'iyazubillah. Ya Allah, adkhilnal jannatal firdaus bila hisab, bila azab. Ya Allah, masukkanlah kami ke semuanya ke dalam syurga firdaus tanpa hisab, tanpa azab. Amin ya rabbal alamin. Dan yang terakhir, yang keenam, kata Nabi SAW menjawab soalan Jibril AS, wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrih. Iaitu, kata Syekh rahimahullah, ya, makna dan beriman ya, terhadap segala ketentuan takdir yang baik ataupun yang buruk. Hadir Muslim. Ya. Jadi Syekh rahimahullah memberikan sedikit penjelasan catatan ringkas ar-ridha bima qaddarahullahu ma'al akhzi bil asbab. Iaitu redha ya dengan sesuatu. Bima, apa yang telah ditakdirkan atau yang tetap oleh Allah, ya, disertai dengan pengambilan asbab atau ikhtiar. Sebab musabab. Kita diminta untuk berusaha dan berikhtiar. Jika kita inginkan hidayah, contoh, kena berusaha untuk mencari, meraih, ya, mendapatkannya. Dengan usaha kemudian memohon kepada Allah agar Allah memberikan kita hidayah. Sebagaimana sabda Nabi SAW, Allahumma inni as'alukal huda wat-tuqa wal-afaf wal ghina. Minta 4. Mula-mula, ya Allah, aku mohon pada engkau al-huda, petunjuk, hidayah. Ya. Wat-tuqa, ketakwaan. Ghina, kekayaan, cukup. Ya, kaya hati, cukup dalam keperluan dunia. Dan iffah, maruah, harga diri. Baik.